Khadija Safia. Hari ini merupakan hari kedua perjalanan balapan dan padang SC Koridongon kali ke-15. Bersama saya ialah Cikgu Roisham Limat, iaitu setiausaha sukan SC Koridongon. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah maklumat kejohanan balapan dan padang yang diadakan pada kali ini? Maklumat kejohanan yang kita adakan tahun ini, sebenarnya kita ingin, yang pertama kita ingin mencuci bakat pelajar-pelajar. Okay, yang kedua kita ingin memberi pengalaman sendiri kepada murid-murid kita tentang bagaimana murid-murid nak bersukan, untuk bertanding dan sebagainya. Apakah harapan daripada kejohanan balapan dan padang yang diadakan pada kali ini? Harapan saya sangat besar. Yang pertamanya, saya mengharapkan murid mendapat pengalaman sebenar bila murid menghadiri, menyertai aktiviti yang telah dijalankan seperti aktiviti larian balapan di padang, aktiviti melihat tema perbarisan, di mana pengalaman ini sendiri susah nak dicari di tempat lain. Ini merupakan satu pengalaman yang akan dibawa untuk semasa bekerja. Ini tidak boleh didapati dalam kerja-kerja lagi. Tahniah dan syabas Cikgu kerana berjaya menjayakan kejohanan ini dengan meriah sekali. Sekian, saya Khadija Safia melaporkan untuk Berita TV Kuala.